السلام عليكم <laughs> Wah, wow, fokus khusyuk eh baca. Eh, mestilah tengoklah novel apa ni. Ha, Tirani. Cerita kan sikit? Ha, cerita sikit. <laughs> Assalamualaikum. Hai semua. Ada semua sama dengan saya Sisi Iman dan juga Dan saya Akmal Aziz seperti biasa. Hari ini kita akan mengajar anda bukan kita. Mm. ada seorang cikgu yang akan mengajar anda hari ini. Mata pelajarannya adalah hmm, apa dia? Bahasa Melayu Komsat Novel. Ini mm. saya rasa bukan saja saya dan juga Sisi Iman suka pelajar yang sedang menonton pun mesti macam looking forward sangat kan. Hmm. Siapa kau beliau? Ini dia. Kita ada cikgu Haslinda, Haslinda. Noor. Ya. Yeah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu, cikgu sihat cikgu? Sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, saya bila nampak post cikgu di apa slide tu kan hmm. macam tu je ya. Itu di sekolah Cikgu. Ini yeah, di sekolah. Oh, di, sekolah. Di, SMK Seri Mulia Kuala Lumpur. Betul. Uh, yang ha, Yang mana kalau anda semua tahu, cikgu ini dah berkhidmat 20 tahun kan? Macam Betul. Siman cakap tadi. Mm -hmm. Saya pasti ini untuk subjek kali ini ramai yang nanti-nantikan cikgu. Memang. Iaitu Teknik menjawab novel Ya memang kepakaran cikgu lah Mengatakannya Ya Silakan cikgu Saya boleh mulakan? Boleh Izinkan saya menyanyi? Oh, Wow Silakan Silakan cikgu Pulau pandan jauh ke tengah Gunung Dai bercabang tiga Mari kita jangan berlengah Belajar bersama kita semua Rasa sayang Ini bukan kelas muzik kan? Ma, bukan oh, kelas muzik Tak <laughs> apa Kita seronok dulu Baru kita belajar Okey Encik Ibu cantiklah Okey baik Kita teruskan ya Boleh Novel mm -hmm. okay. Novel ini membawa 15 markah Baik Apabila kita nak menjawab Dia membawa 15 markah Dan 15 markah ini Tidak sukar untuk di skor sebenarnya mm -hmm. kalau pelajar menguasai novel itu, okay baik kita pergi kepada yang ini. Ha, hmm, sebenarnya tidak? Akmal dan yes, sisi Ia. pegang tadi dua novel saja. Yeah. sebenarnya novel yang dikaji oleh pelajar seluruh Malaysia ialah ada lapan novel. Oh, okay tetapi uh, satu zon dua novel saja dipelajari. Okay. okay jadi ini antaranya lah dan uh, satu dua tiga empat yang berwarna merah ini mm -hmm. ialah yang dikaji sewaktu titik tak empat. Mm -hmm. ha, dan yang berwarna biru ini dikaji sewaktu tingkatan lima. lima. Nah, mengikut zon masing-masing. Mungkin tertanya-tanya zon mana zon ah, mana kan? Ah, ada zon satu, zon ah, dua, ah, zon okay. tiga juga ya, betul kan? Betullah. Jadi mari Cik Gulinda bawa kepada anda semua zon-zon itu apa novel yang dikaji oleh murid-murid kita di seluruh Malaysia. Malaysia. Okay, baik. Yang pertama, zon 1. Zon 1 inilah Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan Perak iaitu novel yang dikaji Jendela, Menghadap Jalan dan Songket Berbenang emas Okey hmm. Bermaksud Ini yang dikaji oleh mereka Kemudian Zon dua ialah Selangor Negeri Sembilan Kuala Lumpur dan Putrajaya Tirani Yang dipegang oleh Sisi Dan juga Lieutenant Adnan Yang dipegang oleh Akmal Aha. Dan seterusnya Kita pergi kepada Zon tiga uh, Johor Sabah Sarawak Dan Labuan uh, Novel ini Merentas Laut Cina ke Selatan Pergi hmm. ke uh, Borneo Di sana hmm. Iaitu Di Sebalik Dinara Dan Silir Daksina wow. Seterusnya hmm zon 4 Melaka, Pahang, Terengganu dan Kelantan Pantai Kasih dan Bima Sakti menari, menari. Ha, ha, jadi itu, uh, It, kita sebagai guru, kita kena tahu semua novel lah. Betul. Ha, tapi sebagai murid, <coughs> hanya tahu dua novel saja. Yeah. Sudah mencukupi. Betul. Contohnya yang ada di tangan kami berdua mm -hmm. lah kan, mm -hmm. cikgu. Ah, ini tingkatan empat, tingkatan lima. Tingkatan Betul. lima. Hmm. Betul. Ha. Okey, so kita dah tahu dah, cikgu, <coughs> mengenai novel apa yang dipelajari oleh murid-murid di zon satu, dua, tiga dan empat. Mm -hmm. Ya. Yeah. Seterusnya, kita nak tahu apa lagi, cikgu? Okey, seterusnya kita tengok ya. <coughs> ha, ha tu dia. Ini ialah Kata-kata kunci nilai murni yang terdapat dalam 88 novel. Ini hmm. berdasarkan analisis Cikgu Linda sendirilah. Baik. Cikgu Linda, analisis apakah nilai-nilai yang sepunya Hmm. Aa, kan? Kita ada dalam matematik Ada apa persamaan sepunya kan Aa, mm -hmm. Dalam ni pun ada juga Dia sama Aa, Iaitu dalam 88 novel ni Ada nilai kasih sayang mm -hmm. Tanggungjawab Berani Kerjasama Ini paling popular Aa, Kemudian ada juga baik hati Adil Rajin Pijak sana Tolong-menolong Rasional Apapun Semasa pengajaran kita nilai murni ini harus diterapkan digabung jalinkan. Bermaksud baca novel dapat nilai murni. Baca novel, oh kita kena rajin seperti orang ini. Baca novel, oh kita kena bijak seperti orang ini. Hmm. Jadi uh, novel ni sebenarnya apa harus ditekankan? Apa hmm. yang harus uh, kami tahu sebenarnya? Hmm. Sebenarnya novel ini kita harus tahu peristiwa penting memanglah tebal 300 lebih tetapi kita kena tahu mana peristiwa penting mana peristiwa penting mana peristiwa penting hmm. ha, jadi nanti cikgu akan cikgu Linda akan bawalah anak-anak murid di luar sana supaya tahu bagaimana nak mengaplikasi meng apa tu memusing balik pimai pimai tang tu dan itulah jawapan dia. Ya, tu ah. dia. dia, dia, dia. Okey. nak mm. yes. ya? menggunakan kata-kata kunci ini sahaja. Mm. Bermain dengan kata-kata kunci ini sahaja. Maksudnya kata-kata kunci ini memang ada di semua novel. Ya. Ah. Tak kira lah zona apa pun mesti ya. ada. Uh -huh. Selain daripada tahu nilai-nilai yang Cikgu Linda tunjuk tadi, mm. maka pelajar harus tahu aspek sastra. Jadi bila tengok sastra, ha astro takutnya tak. dia hanya dia, dia nak tanya maksudnya dalam novel ni dia ada tema dia okay. ha, macam ha, kalau dan Adnan tu kan perjuangan semangat juang yang tinggi mm -hmm. sebab dia askar kan ha, mestilah Betul. tema dia cerita pasal semangat juang yang tinggi ha, maksud dalam tu ada nilai itulah yang cikgu Linda sebut tadi nilai-nilai perkata nilai-nilai yang sangat popular dalam novel ini kemudian persoalan pengajaran watak dalam ini latar masyarakat latar tempat dalam ini dan juga latar masa, masa. dalam ni ha, mm. jadi ini yang diketahui lah. Ha, jadi nampak macam banyak tetapi kalau kita menguasai teknik ingat kalau kita menguasai teknik kita boleh jawab. InsyaAllah kita faham keseluruhan keseluruhan novel yang kita belajar. Tapi antara keseluruhan aspek sastra yang cikgu beritahu kepada kami semua hmm. yang mana pelajar-pelajar uh, ini patut tekankan adakah hmm. latar masyarakatnya ke hmm. pengajaran hmm. atau tema? Okey, dia sebenarnya kat sini ya. Nanti Cikgu Linda akan uh, bagi tahu yang sebenarnya semua ini penting mm -hmm. tetapi hanya ingat satu kata kunci boleh jawab semua ini. Oh, oh, itu, itu yang kita yang dia nak dia tahu. <laughs> <laughs> dia akan sampai satu uh, satu teknik Cikgu mm -hmm. Linda akan kongsi. Isa Jali. Oh, Cikgu semua Isa tadi ingat Isabella. Tak ah. ah, <laughs> <dia lagi. laughs> boleh. <nyanyi> <laughs> Isa <laughs> ingat oh, okay. satu jawab lima. Wow. Oh, itu dia punya ha, kata kunci kata kuncinya ha, lah. Ingat satu je boleh jawab lima lima perkara. Ha, hmm. Okey, ini yang Cik Gulinda kata. Cik Gulinda memperkenalkan molekul, molekul novel. novel. Ha, macam mana pula molekul ni boleh kaitkan dengan novel hmm. kan? Ha, jadi kat situ kenapa cik apa dia molekul novel? Okey, ha, jaya kita tengok apakah itu molekul novel. Molekul novel ialah ni dia. Molekul novel ialah nota novel diolah secara visual iaitu uh -huh. bergambar, gambar molekul, kemudian ada warna uh -huh. dan seterusnya berbentuk molekul. Molekul dalam subjek sains ada perkaitan antara satu sama lain dan samalah dengan nota molekul novel. Hmm. Uh, sebab uh, uh, saya sebagai guru agak sukar untuk mengajar pelajar kalau pelajar tidak menguasai peristiwa-peristiwa penting. Hmm. Jadi macam mana nak bagi peristiwa penting itu supaya pelajar ingat dan dia kecillah uh, macam tu boleh molekul uh -huh molekul eh molekul dan macam nama sains. semua ah, macam sains macam ah, tapi Maksudnya kita boleh gabung jalin dengan sains. Sains. dia. Jadi alhamdulillah Cikgu Lina buat pergi bertanding ini alhamdulillah 2020 dapat inovasi anugerah uh, emas uh, di peringkat kebangsaan. Ah, Haa, sebab Tanya. itu Cikgu Lina nak kongsi sangat dengan anak-anak murid di luar sana. Ha, kita bertuah sebenarnya dapatkan. Betul. Ha. Okey, baik. Kita pergi kepada yang ini. Uh -huh. Cikgu Linda, ambil setiap zon. Anak-anak ya. di luar sana jangan risau. Walaupun Cikgu Linda daripada Kuala Lumpur kan. Mana-mana uh -huh. zon, insyaAllah Cikgu Linda boleh terangkan setiap zon. ya. Okey, jangan bimbang. Ini untuk Kelantan, Terengganu, Terengganu dan Pahang. Cikgu Linda ambil satu tajuk iaitu Bima Sakti Menari. Uh -huh. Okey, Bima Sakti Menari. Tahu tak Bima Sakti itu Apa? saya kurang pasti cikgu. Mm hmm, saya pun kurang pasti. Adakah dia berkaitan dengan bintang? Ya, mungkin. Uh, Sebab dia macam ada sakti-sakti batu -sakti, uh, menari Bima pula. sakti. Ha, galaksi memang uh -huh. sakti. Ya, galaksi. Ah, uh, kan. Ah, uh, jadi dia menunjukkan uh, cerita pasal cinta alam sekitar. Ha, oh. uh, okay. cinta alam sekitar lah. Maksudnya sekumpulan anak-anak muda ni untuk uh -huh. apa? Tu? Untuk untuk uh, melestarikan alam sekitar. Mm. Uh, itu cerita nilai murni juga. Ah, uh -huh. uh, okey, baik. Jadi bagaimana bentuk notanya? Sebeginilah. Wow. Ha, uh, ini dinamakan molekul. Ha inilah peristiwa pentingnya. Ha baik. Jadi kalau kat situ Cikgu Linda uh, uh, apa ni beri dalam bentuk yang berwarna kuning ini ialah peristiwa penting tetapi tidak diolah dalam bentuk ayat yang lengkap. Sebab Cikgu Linda tak nak bagi ayat lengkap sebab saya nak bagi pelajar mengarang iaitu membina ayat dengan betul. Ha jadi kita bagi Point-point saja Nurul Hafsa, Muhammad Taufik. Maksud dua orang nilah ya, mm -hmm. anak muda ini membentangkan bentang projek kawasan simpan langit gelap di Kuala Selangor. Mm -hmm. okey depan Menteri Besar, ahli akademik dan perniagaan di bangunan SUK Syarikat Alam. Mm -hmm. Itu saja peristiwa dia. Yaitu mm -hmm. dua orang okay. anak muda ini membentangkan apa ini, projek kawasan simpan langit gelap. Kawasan simpan langit gelap ni mak itu di situ mereka boleh melihat bintang tetapi disebabkan pencemaran bintang tak boleh dilihat. Ah. ah macam itulah. Jadi mereka berusaha untuk memulihkan kembali keadaan di situ. Uh -huh. Jadi memerlukan dana. Perlulah bentang di depan menteri besar. Itu cerita dia. Namun uh -huh. seperti Cikgu Linda kata tadi, kata kunci sangat penting. Nilai positif. Cuba tengok dikeliling-keliling tu, yang pertama gigih. Uh -huh. Jadi cuba dengar betul-betul ya. Kita berkata Nurul Hafsa dan Muhammad Taufik gigih membentangkan iaitu gigih untuk apa ni untuk uh, menjadikan kawasan simpan langit gelap ini di Selangor supaya dapat melihat bintang gigih sehingga mereka sanggup membentangkan projek mereka di depan menteri besar ahli akademik perniagaan di bangunan SUK Syak Alam itu oh. gigih kegigihan anak, anak muda ah. sanggup membentang depan menteri anak muda ni berani membentang ha, gigih maksudnya kalau kita, soalan itu tanya gigih kita boleh olah ini ke arah gigih itu yang ha. gigih cikgu. Ha. Tapi kalau saya tengok yang lain, ada yang tanggungjawab, ya. berani, prihatin, yakin dan kerjasama mm -hmm. tu, boleh. Kita pergi kepada kerjasama. Kita mm -hmm. boleh kata Nurul Hafsa dan, dan Muhammad, Muhammad Taufik bekerjasama bla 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 sampailah betul. ke bawah. Maksudnya kat sini cikgu, pelajar-pelajar ha. hanya perlu ingat kata-kata kunci ni sajalah. Ha, peristiwa. Peristiwa tersebut ah ha, baru Oh, kan. dan dah dapat 15 markah. Maka. Uh, belum lagi. Oh, Sabar, Senang eh, betul. Senang, <laughs> senang, senang betul. Nah, sabar, Sorry okay. <laughs> tak apa. Okey, dia sangat ingin tahu. Hmm. Bagus Terus saya suka dia. begitu. Yakin, agak-agak boleh tak kata? Yakin kat sini. Uh, keyakinan. Siapa boleh. yang yakin dalam cerita ini? Boleh. Nurul Hafizan dan juga Bumat Yakin membentangkan projek, projek. Uh, simpa, kawasan, kawasan simpan simpa. langit gelap di Kuala Selangor dan hmm. terus di depan tulis sampai ke barat. Ya. Hmm. Prihatin boleh tak? Uh, saya rasa mungkin kurang sesuai. Kurang sesuai kenapa? Sebab mm. oh saya rasa sesuai cikgu. <laughs> Sebabnya so, kalau dia prihatin dengan alam sekitar. Yeah, ah kita. Yeah. Contoh tetap contoh yang sama. Contoh yang uh -huh. sama. berani. Agak-agak berani tak anak muda dua orang oh, ini? Oh mestilah berani uh. di depan menteri besar. Yeah. Kalau sisi mungkin awak-awak dah cerita cabut lari uh. Ah, begitu kan. akmal. I got you back. Ah okay. <laughs> <laughs> uh, tanggungjawab. anak muda ni bertanggungjawab. Atau tidak. Sangat cikgu. Ya, begitulah caranya. Iaitu dengan satu uh, apa ni peristiwa uh -huh. boleh olah banyak kata kunci. Ah uh -huh. uh, anda katalah kalau dia tanya tanggungjawab, ambil ini, olah ke arah tanggungjawab. Begitu. Okey, fahamnya nampak macam ya, mana konsep. Betul. Jadi anak-anak uh -huh. di luar sana, baik mana-mana zon pun, konsep dia tetap sama konsep okay. dia tetap sama. Inilah dinamakan holistik. Mm -hmm. Pembelajaran secara holistik dia tengok, menyeluruh. Ha ah, menyeluruh. Ya mm. yeah. terus nampak. Ha ah, alhamdulillah ya faham mm -hmm. ya. Dan kita tengok ah ini. Tadi secara holistik ini teknik kepung-kepung. Ha ah, ah, kepung-kepung. Ah, kita Ada kepung. Ada main kepung-kepung juga. Kalau ah, kita tahu. kepung. -kepung. <laughs> macam galah panjang kan. Kepung, <laughs> kepung sini kau nak pergi mana? <laughs> nak kan? macam mana tu cikgu sebenarnya? Ha ah, kepung. kepung. teknik kepung-kepung si ah tekan tadi kata kunci itu tadi kan okay. kan kita ambil satu kerjasama kita pergi kepada yang ini ya. ingat satu jawab lima kita ambil kerjasama tadilah mm -hmm. ah, tolong back balik takut pula nak tekan Baik-baik sisi. si kan? ah ha, ke depan ke belakang ke belakang, ke belakang. Ah, ke belakang. Ah. ah okay. itu dah ke depan sayang ah, ah ini sejak ya. Ini ah, betul. Ini ah, ke belakang, belakang lagi sekali. Inilah dikatakan kerjasama. Ah, dalam betul. <laughs> kerjasama satu kumpulan. Okay, baik-baik anak-anak semua dengar ya. Ini okay. kerjasama kan? Kita ambil satu kerjasama dan kita ke depan balik. Di sini kerjasama. Okey. Okay. Jadi, kalau Uh, kita belajar nilai. Kalau ditanya soalan nilai, nilai uh -huh. kerjasama. Uh -huh. Kalau persoalan, persoalan kerjasama dalam mengusahakan sesuatu. sesuatu. Kalau latar masyarakat, latar masyarakat be bekerjasama mengusahakan sesuatu. Uh -huh. Kalau watak, seorang yang suka bekerjasama dalam mengusahakan sesuatu. Pengajaran kita hendaklah bekerjasama dalam mengusahakan sesuatu. Ha jadi kalaulah dia tanya latar masyarakat, inilah ayat dia. Ah. Contoh tetap contoh yang sama. Ah. Adik. Biasanya macam formula lah kan cikgu. Gwila. Ya, formula. ya ah. formula. Contoh tetap Nurul Hafsa, Muhammad Taufik, bekerjasama membentangkan projek kawasan simpan langit gelap di, mm -hmm. di Sekolah Selangor. Mereka bekerjasama membentangkan di hadapan Menteri Besar, Ahli Akademik dan Ahli Perniagaan Penekan. di Bangunan SUK Syah Alam. Macam tu. Mm. Jadi, maksudnya ingat satu saja kerjasama boleh jawab lima perkara. Nilai, persoalan, latar masyarakat, watak dan pengajaran. Aspek sastra yang saya sebut mula-mula tadi. Ha. ini cikgu kalau dulu cikgu bagi tahu time ni ah oh, saya rasa A+ plus. A+ plus plus, plus. Ah, <laughs> Betul insya Tapi sebenarnya insya insya kan, cikgu insya kalau saya lihat sini, sebenarnya kalau kita pegang kata kunci tersebut contoh uh -huh. macam Isa Jali kan cikgu uh -huh. cakap tadi kan? eh saya rasa ini cukup memudahkan pelajar-pelajar yang sedang uh -huh. menonton ni untuk menjawab uh, soalan uh -huh. seperti inilah uh, yang soalan novel, aspek kan? sastra. ha uh -huh. begitu Isa Jali ni memang saya ilhamkan sendiri sewaktu PKP Biasalah tak tahu nak buat apa kan PKP kan Ha ah, okey kalau nak tahu lebih pasal Isa Jali, buka YouTube saya lah ada banyak mengenai aspek sastra Isa Jali ini tapi ingat ah, tadi kan cerita pasal kepung-kepung kepung-kepung apa ah itulah ah, ah. kepung kan kepung. Tu, apa yang dikepungkan itu kan kalau lah dia tanya ah, contohnya watak mm -hmm. seorang yang suka bekerjasama nampak eh burung biru bekerjasama okay. dengan mengusahakan sesuatu mm -hmm. jadi apabila kita menghuraikan kat sini kena letak perkataan bekerjasama tak perlu ulang dua kali pun tak apa maksudnya dalam contoh ini letak juga bekerjasama bermaksud pada watak ini letak bekerjasama pada contoh letak kerjasama kepung, oh, okay. kepung ah begitu kepung dia maksud tak salah cikgu kalau kita nak letak uh, orang kata apa perkataan ulang balik. yang sama ulang balik bekerjasama digalakkan oh digalakkan digalakkan seperti itu ah Take note alright yeah. digalakkan eh. sebab apa okay. kita nak membawa kepada kata kunci yang ingin kita sampaikan okay. andai kata kita kata dia berani mm -hmm. kita tukar semua ni berani Maksud nilai keberanian. Persoalan keberanian dalam mengusahakan sesuatu. Mm -hmm. Latar masyarakat berani dalam mengusahakan sesuatu. Mm -hmm. Kita kat sini berani. Takkan nak tulis kat sini kerja sama? Kering! Cikgu bunyi loceng. Uh, Okey, Cikgu. Look. Alamak, ha. lepas ni kita akan sambung sebab kita pun tak sabar lagi nak tahu macam-macam okay. lagi daripada Cikgu Linda ni. Dan kita ha. nak beri dulu. jangan ke mana-mana. Eh, agak-agak macam Cik masak apa ini? Tak tahu, dah laksa. pakai ini atau pakai ini. Pilihan di tangan anda. Jangan leka dan alpa, kita belum menang. Selamat bertemu kembali bersama dengan kami dan juga Cikgu Linda No. Ah, Cikgu cepatlah cikgu cepatlah cepatlah nak Sampai. nak belajar nak belajar. Sambar, pun, sabar, sabar, kan? Tapi saya pun tak sabar cikgu. Okey yeah. silakan. Kita akhiri tadi dengan kerjasama hmm. betul. iaitu novel apa tadi? Cuba tolong tekan anak murid saya ke belakang sikit silakan. novel apa tadi. novel iaitu Bima Sakti Menari kita dah yeah. settle dah untuk Kelantan, Terengganu, Melaka dan juga Pahang. Kita hmm. dah settle Kemudian kita pergi kepada yang seterusnya iaitu ini kita dah kupas satu demi satu yang tadi iaitu menggunakan teknik isajali kepung-kepung. Hmm. Okay, sekarang kita pergi kepada zon yang lain. Sabah, Sarawak, Wilayah Persekutuan Ah, Labuan, Luan dan, juga Johor. Johor. Okey, baik. Apakah novelnya? Di, Sebalik Dinara. Dinara. Cerita apa tu cikgu? Ah, mari. Cerita ni pasal cerita apa bendanya teknologi-teknologi masukkan apa chip dalam badan manusia. Oh. Ah, macam tu. Okey, hmm. tak apa kita tengok macam mana. Okey, okay, baik. Ni cerita pasal ketaksuban seseorang ini kan dia hmm. nak apa tu nak menjadikan anak dia seorang yang sangat perfect. Ah, jadi oh. Farisha ni lah. Ah okey tak apa kita pergi kepada yang berwarna kuning seperti tadi sama konsep molekul. dia molekul molekul dan yang di tengah-tengah ini berwarna kuning ialah peristiwa menarik Ha, peristiwa hmm. menarik, eh, peristiwa menarik pula. Hmm. Peristiwa penting. Ha peristiwa penting. Okey, baik. Jadi kat situ kita tengok Farisha. Farisha ni lah watak utama hmm. dalam cerita ini tidak dapat membuka pintu rumah. Sebab apa dia tidak dapat membuka pintu rumah? Sebab pintu rumah dia ada pakai retina scanner. Ha oh, ni. cerita ni ha dia cerita retinal ni memang kena berhadapan ha oh, teknologi. Wow. Okey, ha, dengan bersambung dan retina scanner ni bersambung dengan uh, telefon Azrail iaitu abang dia. Ah sebab abang dia ni dia sayang akan adiknya, nak jaga hmm. adiknya sebab dia pula ada ada kes pembunuhan di kawasan perumahan dia. Sebab itulah dia nak jaga keselamatan adiknya. Hmm. Jadi keluarlah kata kunci yang berada di tepi-tepi ini untuk merupakan nilai-nilai. Ah. Ya. Sisi, si, si ada sisi dah belajar kan. Cuba. <laughs> cuba cuba cikgu. Cuba olah ke arah uh, mana satu? Uh, mana satu? Uh, apa ni kata kunci yang uh, uh, sisi boleh huraikan pilih mana satu. Hmm. Kasih sayang. Ah, jadi kasih sayang. Yeah. Okey. Macam mana nak olah ayat ke arah kasih sayang? Ke arah kasih sayang. Mm -hmm. Siapa sayang siapa? Sehingga dia buat apa? Akmal Saya boleh jawab cikgu? Ya. Oh, sebab saya apa tahu cikgu sebabnya saya bluetooth kepada dia jawapan itu okay, oh, Sebab tadi tengok. kalau ah, apa okay. yang seingat saya mm, cikgu ada mm. ajar kita hanya memasukkan saja kata kunci tersebut. Ya, yeah, betul. Di dalam peristiwa. Ya. Yeah. Jadi kalau macam ni kalau saya tengok yeah. uh, semua boleh pakai mm. tapi pendapat saya sendiri mm. yang cukup sesuai adalah prihatin. Okay. Kerana mm. abangnya cukup prihatin dengan adiknya iaitu Farisha mm. kerana risau ada kes pembunuhan di kawasan perumahan dan ingin menjaga keselamatan adik yang tercinta. Betul. Yeah. Betul, Cikgu. Betul. Ah. <laughs> Ingat tak teknik kepung-kepung? Uh -huh. Kepung dengan kata kunci. Kalau nak sebut prihatin, uh -huh. okey. Maka dalam ini oh, mana pula tadi oh, okey dalam eh. ini eh oh, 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 oh. Okay. Okay. oh ah, okay. ini ke okey itu dia, ah, dia, dia. Ah. jadi kalau nak sebut prihatin kepung mm -hmm. dengan kata kunci prihatin bermaksud kita boleh kata azrai mm -hmm. prihatin, prihatin terhadap adiknya, adiknya. iaitu dia, uh, takut keselamatan adiknya terancam mm -hmm. dia memasang retina scanner di pintu rumahnya oh. kerana ada kes pembunuhan di kawasan perumahannya ah. macam tu prihatin dalam ni letak prihatin seperti yang akmal sebut tadi lah. cikgu cikgu kalau yang kasih sayang tu maksudnya azrai sayang akan farisha yang merupakan adiknya sehingga meletakkan betul cikgu betul cikgu ha si ali yang sekolah gunung rapat dia tolong tanya kan ali cakap apa dia dia tanya cikgu kalau nak pakai prihatin dan juga kasih sayang ataupun mana-mana yang ada di dalam molekul tu nak letak dalam peristiwa boleh ke P, uh, perkataan ini nih. perkataan tanggungjawab dan juga bijak maupun prihatin dan juga kasih sayang di dalam puisi tersebut okay. boleh ke cikgu semua-semua ah nah, semua-semua Empat-empat nah, ni nak masuk mana ni 2 ha ha disarankan tak oh. uh, sebab nanti kita akan keliru ya sebenarnya kamu nak sampaikan apa nak sampaikan tanggungjawab ke prihatin ke oh, okay. Bermaksud kalau kita nak kata uh, mungkin soalan dia tanya pengajar uh, pengajaran di dalam novel yang anda pelajari pengajaran hmm. kan kita hendaklah uh, berkasih sayang menyayangi ahli keluarga sendiri Oh. Menyayangi ahli keluarga sendiri Menyayangi kasih sayang Jadi contohnya ah, ah. Azrai menyayangi adiknya Dan terus hurai oh. Sebab dia punya kata kunci Ialah sayang Tak bolehlah letak tanggungjawab Sayang adiknya letak tanggungjawab hmm. Oh sebab, tak boleh ah, je Bukan tak boleh, boleh Tapi kita bimbang macam Dia punya hurai Maksud itu bercampur aduk oh, ah, Macam tak jelas Ini kasih sayang ke tanggungjawab? Hmm. Tapi ah. kalau pakai dua kali contoh kasih sayang atas bawa kasih sayang boleh. Boleh. Kita oh, menegaskan okay. itu betapa sayangnya abang terhadap adik dia. Cikgu ha. ya ini kena jawab dalam satu ayat sahaja ke? Uh, boleh dua tiga ayat tiada masalah. Ha. Ha, tiga ayat pun boleh. Rasa macam eh macam mana nak buat tiga ayat? Boleh. Boleh. Okay. Kalau tanya cikgu Linda jangan hmm. satu ayat. Tak sampai maksud nanti. Bila buat satu ayat terlalu panjang, satu ayat tidak jelas, dah tak faham. Apa yang ingin kamu nak sampaikan? Ataupun hmm. kalau terlalu pendek pun, dia akan jadi tergantung. Ya, tergantung. Dia nak cakap apa sebenarnya kan? Ya. Ah, menjawab ke Ali daripada sekolah ha. Gunung Rapat? Oh, ah, dia dangguk. Dah, dah, ya. dah lah, budak-budak zaman sekarang, Bluetooth lah apa lah kan? Dia bahannya cikgu nya kan? <laughs> <laughs> teman ni cerita pasal teknologi. <laughs> ah. Kita kaitkan dengan yeah. teknologi. Ah. So, bagus juga. ya Soalan tak tahu, cikgu saya Bluetooth pada dia. Ya, yeah, saya Bluetooth. Oh, Memang kita kuat ah, Ali. Ali. Ah oh, terputus. <laughs> terputus. Okey. Bluetooth terputus. Tak maaf Ali. Okey, okay. faham tak? Bermaksud tak perlu kita ambil. Kita kata bijak siapa? Azrai bijak. Hmm. Bijak bijak apa ni? Iaitu bijak memikirkan bagaimana nak menjaga keselamatan adik Adiknya. dia. Ah hmm. Azrai prihatin terhadap keselamatan adik dia. Azrai okay. seorang abang yang bertanggungjawab. Azrai seorang abang yang sangat menyayangi adik dia. Hmm. Contoh tetap contoh yang sama. Betul cikgu kata tadi, kepung dengan kata kunci kepung hmm. kepung. Hmm, hmm. kita kau nak pergi mana? Aku nak cerita pasal kasih sayang kau hmm. nak pergi mana? Ah macam tu. Okey. Oh okay. pusing -pusing di situ juga kan? Yeah, ya right? itu yang saya kata pi mai pi mai tang tu. Okey. Ha ha mixen. Okey. Ah hmm. uh, jadi itu ialah untuk be apa ni uh, di sebalik dinara iaitu okay. Johor, Sabah, Sarawak dan juga wilayah persekutuan Labuan. Anak-anak yang berada di negeri-negeri uh, tersebut -negeri inilah cara dia. Banyak lagi hmm. apa tu uh, uh, peristiwa ini yang sebenarnya. Peristiwa ini uh, murid boleh cari mana yang sesuai. Boleh jadikan sebegini. Okey. Uh, Okey. Ah uh, baik, kita pergi kepada yang ini. Ha ni tadilah. Aa, sama juga teknik kepung-kepung dengan kata kunci Saya ambil bijak Jadi okay. ambil kasih sayang dan perhatian kan Saya ambil bijak kat sini Dia sama Kalau soalan tanya nilai Nilai kebijaksanaan Persoalan ke persoalan kebijaksanaan Dalam melakukan sesuatu Okey Latar masyarakat minta maaf Awak ada kesalahan ejaan pula kat situ ya hmm. Aa, Latar masyarakat yang melakulana mela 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 Minta maaf Okey cikgu saya Satu Setengah saya Tolak markah uh. bahasa <laughs> macam ni kan Kesalahan <laughs> ejaan Ia eh, memang berlaku ya Aa, Kalau ada kesalahan ejaan Kita akan tolaklah markah sedikit mm. Sebab ini bahasa Melayu ya. <laughs> ha, kemudian latar masyarakat, latar masyarakat yang bijak melakukan sesuatu, seorang so, yang bijak dalam melakukan sesuatu kita dahlah bijak dalam melakukan sesuatu. Satu. Tengok Contoh tak contoh yang sama. Tadi ada tanya boleh buat satu ayat, kalau boleh buat banyak sikitlah. Ah ya, ha, baru dah sampai yang tiga ayat. Satu, dua, tiga. Hmm. Ha, dah ada. dapat tiga markah sih gue. Ya? Ha, tiga markah lah lebih kurang macam tu. Oh, okay. ha, bolehlah macam tu. Ha, Okey, sekali dengan markah bahasa lah hmm. macam tu. Okay. Oh. Jadi inilah dia punya gambaran tadi, zon yang tadi dan ni zon yang kedua lah. Okey, faham konsep ya. Jadi anak-anak di luar sana walaupun bukan daripada zon ini tetapi faham konsep tu dah nampak dah. Ha, dah faham konsep. Tapi tak apa jangan risau anak-anak yang di luar sana yang belum saya sebut. Saya akan sebut juga. Kita akan pergi kepada. Akan ada. Ha, ada. Ini ialah segmen teka-teki, teka-tekuk, ulamati. Kena ketuk. Oh, kena ketuk. kena ketuk. Uh, kena, kena ketuk. Kena, kena ketuk ke Ah, uh, it's okay. Teka <laughs> tekinya, ini pokok apa? Apakah oh. pokok uh, apakah uh, yang berkaitan dengan pokok ini? Uh, sisi. Pokok, pokok saya apa? rasa ni pokok. Hmm. Ini dia tak tinggi. Dia pokok. dalam beluka saja. Dalam oh. beluka. Apakah peribahasa yang berkaitan dengan perkataan beluka? Beluka. Ah, uh, beluka. Dia cerita pasal. Sebab kan? Ah, uh, um. Hmm, dia cerita pasal mementingkan diri sendiri. Ini ala yang itu. Enau. No. Enau no. no, dalam Ah, meluka. Melepaskan pucuk masing-masing. Oh, jadi, genial. ini dah teknik yang Encik Gulinda nak dah. perkenalkan kepada anak-anak di luar sana, iaitu bagai enau dalam beluka melepaskan pucuk masing-masing berdasarkan hmm. permahatian orang tua pada zaman dahulu. Bila hmm. dia tengok beluka tu dalam beluka pula, enau tu dalam beluka, hmm. dia keluarkan pucuk dia je. Jadi, sifat pokok enau itu yang mengeluarkan pucuk saja jadi kita boleh gambarkan orang yang mementingkan diri dia sendiri. sendiri. Hmm. Inilah dia, enau adalah sejenis pokok palma. Contoh pokok palma, kelapa, kelapa sawit, sawit, kelapa, pokok, pokok kurma, kurma, tumbuhan dalam, dan yang ini tumbuh dalam beluka yang Situasi dia pucuk uh, Pokok enam keluar daripada beluka Jadi rasionalnya Maka bersesuaianlah dikatakan Maksud sifat pokok enau Hanya mementingkan diri sendiri hmm. uh, Jadi peribahasa ini sangat penting Untuk kita kuasai Sebab dalam karangan pun kena Kuasai uh, peribahasa Dalam kertas dua pun ada Bahagian peribahasa hmm. okay? Tapi kita rasa tahu saya lah hmm. kan Kalau kita masukkan peribahasa ini Dalam hmm. kita punya jawapan Lagi nampak hmm. cantik lah ya, kan Ya dalam karangan ah. karangan. sangat digalakkan Masa tadi kalau kita jawab ah kau pasal novel tu kan uh -huh. pasal kita nak selitkan baru tidak uh, digalak. Tidak digalakkan, tidak digalakkan nah. lah. ha, kalau kita sebab nanti dia membazir dia. masa lah pula. Oh, dia okay. kalau peribahasa ni masukkan dalam karangan. Karangan. Ya okay. betul. Okay. Lah. Itu dia tips hmm. ya. Yes. Okey. Jadi kita teruskan. Ha ni apa ni? Apa, apa peribahasa berkaitan kan. So, ada kat sini uh, kerbau. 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 Yes, kerbau. Kerbau. Kerbau, kerbau. Kerbau. Eh? Kerbau. Ker... <laughs> Ker... <laughs> Saya ingat seladang. Oh seladang. Seladang, seladang lagi besar. Ha kerbau. Kalau Kerba. tengok ke atas tu ada bangau. Ha jadi apa berkaitan peribahasa dengan kerbau dan bangau? Bagai bangau berkawan rapat eh. dengan kerbau. Kerbau. <laughs> kerbau menundukkan bangau tersebut. Ya dan, dan bangau dan... berdiri tegak. Dan, <laughs> dan kerbau <laughs> makan rumput. Eh eh eh, eh pandai-pandai. Oli oh, alah. Apa dia? Ni cikgu. Dia Se setinggi-tinggi bangau terbang. Ya akhirnya hinggap di Balai Gerbau. Ya. Yeah. Yeah. Hey. Eh, saya nak tanya lah. Kenapa yeah. dia nak pergi ke belakang kerbau? Kenapa dia tak nak pergi ke belakang sebab sepakat, kat rumput-rumput ni? Kenapa dia nak dia pergi belakang kerbau? Sebab, sebab dia rasa kot. selamat. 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 Okey. Lagi? dia rasa dia pun tak tahu kenapa. Dia tak tahu lah macam best dia duduk belakang kerbau eh. Bangau sejenis burung berwarna putih, kerbau pula suka berkubang dan badan dilumuri lumpur. Okey, bangau makanan ialah lintah, siput, cicak, cacing kutu. Eh cicak. Alhamdulillah ai Allah Muhammad Rasulullah. cicak je kau. Cicak. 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 cicak pun terperanjat duk atas kerbau eh. Okay. Cacing kutu. Belakang kerbau banyak terdapat makanan bangau. Bangau, ah. bangau suka ingat belakang kerbau sebab senang. Maksudnya, setinggi-tinggi terbang bangau, dia akan pergi belakang uh, kerbau. Dan di walaupun seberapa tinggi terbang bangau, pastinya akan kembali juga ke belakang kerbau oh. untuk mendapatkan makanan itu. Jadi, mm -hmm. peribahasa ini bersesuai dengan maksud sejauh mana kita pergi, mm -hmm. ke mana kita pergi, akhirnya kita uh, akan pulang, pulang ke negara, negara asal. Ini macam nilah cikgu. Bagaimana uh, pulang ke ganggang? Uh, uh, sirih pulang ke ganggang. Sirih pulang ke ganggang. Gangga. Sama, uh, lah. sama. Tak lama lagi mm -hmm. pun sama juga. Uh, uh -huh. Kemana nak balik ke Korea? Uh, Korea sorry, ke? Sorry, sorry, sorry. Annyeong. Atau ke? Omo, omo, omo. Oh. Mata It tu tak Malaysia. sepet lah, tak jadi. Di Malaysia. Apa cik cakap macam tu? Cikgu. Okey Okay. okay. Jadi peribahasa ini sama dengan uh, apa ni uh, apa belut pulang ke lumpur pun sama, hmm. ikan pulang ke lubuk pun sama. Sama hmm. maksud. Uh, Okey, eh. baik kita pergi kepada Negeri Sembilan. Zon, lah. zon, zon, zon kita lah. Zon kita zon kita lah. Negeri Sembilan Selangor wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan uh, Putrajaya. Putrajaya. Okay. Jadi novel baik. yang kami kaji novel Tirani. Oh, oh ini dia. Ini dia. Ini dia. Okey, baik. Dan seterusnya kita pergi kepada yang ini. Ini simple je. Okay. Kong Anati. Nama pilih, wataknya lah. Ya, ha, pilih pakaian sesuai. Wahida sertai uh, Ratu, Cantik, Cantik. Miss Tourism International menang. Itu saja. Ha, jadi Kong dan oh. Anati ini bekerja sama memilih pakaian sesuai hmm. untuk Wahida sertai Ratu Cantik Miss Tourism International. Ha, ha, itu nokta. Lepas itu baru Wahida uh, akhirnya menang akhirnya dalam pertandingan menang. itu. Hmm. Kong dan Anati... Hmm. Tolong menolong. Ataupun kong dalam arti menolong, menolong. Antara Wah. satu sama lain. Boleh ke cikgu uh -huh. kalau dia, saya Dia tolong Wahida. Oh, tolong oh, dia Wahida. bukan okay. jasa sama dia. Oh, ingatkan kong dengan uh, Kalau ati. bekerjasama, dia uh, kong dalam arti. Ha. Kalau menolong, kong dan ati tolong Maafkan Wahida. Maafkan saya cikgu. Tak, tak, nampak. Mungkin saya kena tengok dekat uh sikit. <laughs> nampak tak macam mana? Okey. Kalau tanggungjawab siapa bertanggungjawab dalam peristiwa ini? Uh, Kong dan Anati. Ya yeah, betul. Hmm. Uh, Kong dan Anati bertanggungjawab memastikan Wahida memakai pakaian sesuai, dia memilih pakaian sesuai dan akhirnya Wahida menang. Betul. Hmm. Hmm. Ah, ada soalan kebat tau novel ni. Soalan apa cikgu? Soalan kebat. Kebat kemahiran berfikir aras tinggi. Macam mana? Saya tak tahu ini semua. Yeah. <laughs> ada. Aras tinggi. Tingkat 18 kan cikgu kata. Oh, ya kan, cikgu. ha 18. Ya so, 17 je. Yeah. Dia 17 biasa lagi. Baik biarkan dia tak apa. Okey, dia ada kita boleh tanya soalan sebegini. Contohkan dalam mm -hmm. uh, novel yang anda pelajari, uh, huraikan peristiwa menarik perhatian anda. Kita ambil peristiwa ni aje. Okay. Peristiwa uh, menarik perhatian saya iaitu olah ini Kong dan Anati memilih mm. pakaian sesuai untuk wahida dan Saiz. waktu cantik misteriisme International dan menang. Mm -hmm. Peristiwa apa tu buat ayat lain peristiwa ini menarik kerana Kong dan Anati menolong Wahida bla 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 bla. Hmm. Ha itu dia cikgu kita boleh pusing. Ya, kau Anati pun dah pilih pakaian sesuai ha. untuk Wahida. Ah sekarang ni sisi nak tengok sesuai ke tidak baju aku. Kering mempunyai. ah rehat lagi. Sekarang kita <laughs> banyak rehat <laughs> eh. Wahai sisi eh. ya. Betul. Ah jadi kembali bersama dengan kami sebentar saja lagi jangan ke mana-mana. Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and wine dan elakkan 3S. Tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat. Kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda sama-sama kita jaga kita budayakan norma baharu bersama-sama kita putuskan rantaian covid-19 Yap, yap. Masih lagi menyaksikan Didik TV bersama kami. Cikgu, yeah. saya pasti ramai nantikan selepas ini kita apa lagi nak belajar ni, cikgu. Ya, yeah. hmm. insyaAllah. Alhamdulillah. Tak apa, kita pergi kepada yang seterusnya, ya. Mm -hmm. Ini cerita pasal tirani tadi, kan? Mm -hmm. Kita pergi kepada kalaulah aspek sastra ditanya. Sebeginilah, sama macam novel yang sebelum oh, ini. See. Sama ingat satu jawab lima, ambil satu kata kunci, boleh jawab lima. Nilai, persoalan, latar masyarakat, watak, pengajaran. Kepung-kepung, kalau kerjasama ada penyataan kat atas ni kerjasama kat bawah pun kena letak kerja sama. Ha macam tu. Sama a je. Sama hmm. sahaja. Okey, kita pergi kepada novel yang terakhir iaitu Perlis Kedah Perak. Hmm, hmm, kita, perak. kita gitara, o tara, o tara. At Apa novelnya? dia? Ha. Apa? Lah. Ha. Mau kita. Moh, Moh kita. kita. Ha. Novel Songket Berbenang Emas. Hmm. Ha. Oh. Songket Berbenang Emas kan. cerita ni seronok juga. Hmm. Banyak nilai murni. Okey, ni cerita dia. Ini ha. ni banyak oh, nilai dia. Je pusing-pusing ni nilai dia ni. Ha, okey. Maksudnya JKK Kampung. Ketua Kampung lah. Ketua Kampung. Oh, Pak Kodi. Ah, tak Pak Kodi. Ini bukan cerita oh. Pak Kodi ya. Okey. Okey, okey. Haji Sulaiman lah namanya Dan Saleha ni sakit ha, Maksudnya a, a, penduduk kampung ni sakit Saleha lah Dia telefon hospital Kemudian Embung ni pula Suami kepada Saleha ini Dia bagi kerja Punyalah baik Haji Sulaiman ni Kerja apa? Toreh getah Kutip kelapa sawit Kemudian apabila Dahlia nak masuk Universiti Melaya Dia kutip derma ha, Baiknya Haji Sulaiman ini Cikgu yang hospital tu Nama hospital Embung ke? Atau Embung tu nama orang? Dia ada tersilap sikit Minta oh, maaf okay. okay, okay. Hospital uh, dash Embung, Embung. Okay. ha uh, uh, telefon hospital. Tak ada nama hospital Embung <laughs> <Teras> <laughs> saya nak cari. Kan? saya terlupa nak letak kat situ. Tak apa cik uh, cik. sebab hmm. Saleha ni dia uh, masuk hospital. Dan okay. Embung ini ialah suami kepada Saleha. Saleha dia bagi kerja toreh getah. Uh, jadi maksud watak Haji Sulaiman ni sangat baik sebagai ketua. Bila baik? Baik hati. Hmm. Hmm, tu dia dah, dia dah. Ah, betul ada dah. Ha, boleh tak dia kata seorang ketua yang prihatin? Betul, boleh. Agak-agak ah, hmm. dia ni simpati tak kepada dua insan ini Saleha dan Embung? Simpati. Simpati. Hmm, hmm. Sebagai ketua adakah dia bijak menyelesaikan masalah penduduk kampung dia? Sangat. Semestinya. So, ya. Uh -huh. Adakah dia seorang ketua yang bertanggungjawab? Sangat. Ha, Sangat. dan kerjasama. Macam mana kita nak kata dia kerjasama? Uh, mana tu? dia dia bekerjasama hmm, dengan mana tu? Hmm, Cuba ah. tengok sampai bawah kutik derma. derma maksudnya Aa. penduduk kampung bekerjasama. Ah kutik derma tu maksudnya penduduk kampung bagi duit, ah kutik derma untuk bagi Dahlia masuk universiti Melaya ya, sebab ya. dia ceritakan pasal kemiskinan di sini mm. dan penduduk kampung yang membantu mereka ini yang miskin. Jadi itulah dia konsep dia. Sekarang mm. cikgu saya baru faham dan nampak yang mana semua novel ni dia punya kata kunci dia sama. Ah, sebab yeah. bila cikgu cakap tadi, saya macam betul ke cikgu kan? Mm. Sebab mungkin sesetengah uh, peristiwa mungkin berbeza. Yeah. Tapi bila tengok, eh sama juga sebab tadi yeah. ada juga tanggungjawab, yeah. kerjasama, betul. simpati, yeah. baik hati. Betul. Okay. Ah, ah. Semua kita boleh gunakan Isa Jalis selepas ini. Ya. Yeah. Ah. Ah. Mari kita bagi kepada Isa Jalis ah. sekarang. Yeah. Mari kepong-kepong. Ah. <laughs> bertanggungjawab. Ah yeah. nah, lima nilai persoalan latar masyarakat, watak dan pengajaran kemudian kita kepung dengan kata kunci bertanggungjawab di atas letak tanggungjawab di bawah letak, letak bertanggungjawab letak jangan Matu buat satu dia. ayat buat dalam dua ataupun tiga ayat mm -hmm. supaya jelas nak menggambarkan cerita yang ingin kita sampaikan okey mm. ingat satu jawab lima kepung-kepung kita kepung dan ingat peristiwa peristiwa ini cikgu Linda bagi satu saja tapi kamu boleh pilih mana-mana peristiwa yang boleh kita huraikan dengan pelbagai kata kunci yang cikgu Linda bagi tahu tadi. Mm -hmm. Okey, baik. So kita terusnya. pergi kepada mengapa dinamakan molekul. Nah, tu dah dia. Yang ha, kita belum Ini yang kita tak tahu sebenarnya. Okey, pelajar-pelajar yang ambil sains, kimia, inilah dia. Yang itu metana bentuk metana bentuk tetraklorometana bentuk aluminium klorida bentuk magnesium klorida bentuk apa lagi karbon dioksida bentuk apa lagi amonia bentuk apa hmm. lagi air H2O hmm. dan akhir sekali bentuk nitrogen hmm. molekul uh, nota molekul novel ini saya ilhamkan daripada molekul dalam mata pelajaran sains iaitu lebih spesifik kimia. Mana cikgu ah. dapat idea buat macam ni cikgu? Hmm, anak saya Wow. Saya cakap macam mana kita nak bagi anak-anak murid ibu supaya dia lebih seronok dan faham. Saya cuba buat peta minda segala tak macam tak jadi. Akhirnya, i, cuba ibu buat bentuk molekul. Ah dan ternyata alhamdulillah dan inilah menang anugerah uh, emas lah tahun dulu. Alhamdulillah dan dapat manfaatnya itu sebab saya seronok dapat berkongsi dengan anak-anak murid di luar sana. Okey, hmm. baik. Kita pergi kan. Inilah dia, muka novel ni. Ya, yeah, inilah, kulit buku. Inilah. Ha, bolehlah kalau nak scan uh, QR code anak murid di luar sana, terus kepada hmm. YouTube saya penerangan tentang novel. Hmm. Uh, Okey, ini. Uh, ini dia lah. Tadi saya cerita pasal isi kandungan bagaimana nak menguasai peristiwa penting dengan hmm. menggunakan apa tu kata kunci, gunakan teknik kepung-kepung, teknik isajali. Hmm. Okey, kemudian kita pergi kepada kemahiran lah. Oh. Kemahiran menjawab. Pastinya kena menjawab lah kan. Nak bagi, kita nak atau pelajar ni faham atau tidak novel hmm. kan? Jadi kat sini teknik menjawabnya pertama tulis satu ayat pernyataan secara umum. Paling penting umum. Hmm. Tidak menyatakan nama watak secara khusus. Kita umum sahaja kemudian nyatakan contoh dan huraian bagi membuktikan atau menyokong perkataan yang diberi. Contoh dan huraian perlu meletakkan nama, watak, peristiwa dan tempat. Ah, ha, ha. cikgu ni saya ingat. Saya ha. suku punya cikgu selalu cakap benda ni. Bila ha, yeah. penataan dulu baru contoh, baru huraian. Ha, dia kita macam kena, satu set gitu yeah, kan. Kena bersistem. Jangan ha. main letak, mm -hmm. letak letak campur-campur, tak mm -hmm. mau. Ha, maksudnya ayat tu kena elok, cantik sebab ada markah bahasa di sini. Mm -hmm. Okey, ha, mm -hmm. cara menjawab dan contoh soalan. Ha. Jelaskan dua persoalan bertanggungjawab terhadap orang lain yang terdapat dalam sebuah novel yang anda pelajari. Agak-agak ha, tadi kan ada perkataan tanggungjawab setiap novel uh -huh. ada. Betul. Memang ada bertanggungjawab. Contohnya lah kalau JKK Kampung JKKKKK Kampung tadi Haji Sulaiman tu tadi uh -huh. kan kita boleh kata persoalan bertanggungjawab dengan orang lain ialah uh, JKK Haji Sulaiman bertanggungjawab uh, member, apa ni, menelefon hospital supaya solehat dapat rawatan terbaik dan juga dia bagi embung apa tu uh, pekerjaan kutip kelapa sawit dan juga menoreh getah dah dapat dan soalan B, ha, itu soalan B ni lebih lebih kepada kebat lah. Okey, berdasarkan dua novel yang anda pelajari, jelaskan satu peristiwa yang menyentuh perasaan. Dua novel, ya? dua novel. Masukkan setiap zon tadi kan ada dua novel, tingkatan empat, tingkatan lima. Jadi, uh, novel, satu peristiwa menyentuh perasaan. Tirani satu peristiwa Lieutenant Anang satu peristiwa ha, begitu. Sentuh perasaan ha, macam tadi. Rasa sentuh perasaan tak bila kita baca kan Azrai letak retina scanner. Sentuh perasaan eh sayangnya abang daripada dia. Kamu pun tu pasal retina scanner. Jadi ya, dia menyentuh perasaan. Jadi boleh olah ke arah itu boleh jawab Ha macam tu. Huraikan sebab anda berpendapat sedemikian. Saya berpendapat sedemikian sebab saya kagum dengan uh, Azrai kerana apa sanggup menjaga keselamatan adiknya dengan memasang retina scanner. Macam tu cara dia. Ha, ha. tapi nak bagi faham lagi. Saya faham bila saya bercakap macam ni. Macam mana cikgu? Saya bagi ayat jangan risau. Ha. Dia ada ayat dia. Gini. Ah, tu, dia. Ah, tu dia. Ah. dia. Ini untuk 4A. Okey. Okay, saya ambil Leftenan nah, nah, lah zon kita ya untuk uh -huh. lebih mudah. Novel yang saya kaji ialah uh, Leftenan nah, Anan Wira Bangsa karya Abdul Latif. Okey, Talib jarakkan satu baris. Jangan tulis okay. jarakkan satu baris dalam okay. ni, tak ya? Kenapa? Kita nak mudah, senang <guluh> nak baca. Jarad senang nak baca, kemas. jangan. Okay. Kita nak nampak dia senang nak baca. Nak kemas, kemas, kemas walaupun tulisan Aa, macam cakap ayam Aa. tapi nampak kemas. Mm -hmm. ah, begitu kan? Cuba kan saya kata, pernyataan pertama <guluh> umum, tak perlu ada nama watak. Yang berwarna mm -hmm. merah. Ada tak nama watak diceritakan? Tak ada, cikgu. Tidak ada, cikgu. Uh, yang warna merah bawah, ada tak nama watak? <tid> Tidak ada uh, juga. Itu yang saya maksudkan. Bila oh, masuk okay. contoh, barulah letak nama watak. Okay. Uh, teknik dia. Dan ingat, kepung-kepung mesti ada. Perasan tak? Sekejap saya tengok. Ada tak slide dia? Kepung-kepung. Ah, belum lagi. Belum kepung-kepung lagi. Saya hmm. nak terangkan iaitu hmm. gunakan ayat yang di atas. Ambil ayat di atas. Ayat hmm. kena lengkap. Dua persoalan bertanggungjawab. Yang warna merah, saya buat bawa turun bawah ah ambil kemudian perasan tak kat sini kan ah, yang saya kata tadi tiada nama watak seorang bapa anaknya sangat umum kat bawah baru letak nama watak pak saidi adnan pak saidi mm -hmm. ah yang saya nak menegaskan yang tadilah ah kemudian yang yang berwarna merah seorang bapa tapi kat bawah baru kita spesifikkan Itu ah, itu barulah cantik susunannya ah, kan selain daripada novel ni selain kita memberi isi kita memberi ah, pelajar mengharang dengan baik sebab kita hmm. ada markah bahasa di sini markah bahasa jadi kita pergi kepada yang ini iaitu hmm. kepong kepong yang bertanggungjawab nampak tak warna biru tu kita kepong dia ya yeah. oh. nak menggambarkan dia bertanggungjawab uh, huraian tu kena nampak jelas Ha, begitu. Bukan tak ada perkataan tanggungjawab dalam ni dikira salah tak, tapi kita mengajar pelajar supaya dia mengarang tu jelas karangan dia. Ha, jelas ha, dia menyatakan perkara ini. Ha begitu cara dia. Okey. Ha, jadi kat situ itulah dia punya ni lah. Ah ha, dan kita pergi kepada 4A, dah habis 4A kita pergi kepada 4B. Ha, 4B. 4B ni dua novel dua okay. novel okey jelaskan yang anda pelajari jelaskan satu puisi menyentuh perasaan apabila anda membacanya huraikan sebab anda berpendapat sedemikian ha, soalan begini dia tak kadang-kadang soalan dia lain aras dia tetapi ini saya bagi yang nampak lebih mudahlah mm -hmm. okey dia jelas arahan soalan dia jadi contoh jawapan ni seperti ini ha, kena bagi tahu novel saya kaji apa novelnya tirani dan Lieutenant anan apa ha, itu jarakkan ya jarakkan apa mm -hmm. ha, itu begitu? dalam Lieutenant anan apa dia Aa, peristiwa yang menyentuh perasaan apabila saya membacanya Ialah peristiwa peperangan yang banyak mengorbankan nyawa manusia Ada tak nama watak? Tak ada, tak ada. Aa, ya, Jadi di umum, situ penataknya. Umum saja Bila masuk kat bawah Baru letak nama watak Aa, hmm. Kemudian okay. Perasan tak? Sebab anda berpendapat sedemikian Ambil ini bawa turun bawah saya berpendapat sedemikian kerana Lieutenant Adnan Tetap meneruskan uh, mempertahankan tanah air Walaupun pasukannya hampir kehabisan peluru dan, dan kalak Dan saya rasa sisi itulah yeah. teknik yang ramai pelajar tak tahu Cara nak menjawab yeah, betul. Bila yeah. mereka baca soalan ini Saya pasti okey dia terus tulis mm. Namun watak dia dah tak kisah dah, pasal mm. mana satu mm. Yang mm. ini kan yeah. Cikgu patutlah uh, uh, Excellent teacher yeah, Alhamdulillah. Yang ini kita memang nampak kemas mm. dan bersistem ah, ah, yeah, jadi, betul. jadi kita betul. tahu dia ah, Susunan mm. dia nampak yeah. cantik betul sebab inilah kemahiran menulis, kemahiran hmm. berbahasa. Kita tak boleh menulis tulis macam tu. Ha hmm. dia kena bersistem baru cantik, baru senang kita nak faham. Dan soalan ini 8 markah cikgu eh. 8 markah sebab sini kat sini kita dapat 3 markah. Okey okay, sebab ini Lieutenant Anan kita pergi kepada tirani pula. Sini pun 3 markah hmm. dan 2 markah bahasa. Hmm itu yang ah, ramai rasa. yang tak dapat ah, fu, apa fully mark 8 markah tu kan jadi ayat dia kena macam nilah okay. kena betul kena bersistem kena penyataan dahulu lepas tu hmm. baru dia punya contoh dan ada nama watak lepas begitu. kenapa berpendapat sedemikian ini peristiwa menimbulkan perasaan yeah. kalau menarik boleh olah boleh olah Peristiwa menarik kepada saya iaitu saya hati saya tersentuh boleh juga Ha, boleh ah. olah ke arah yang mana kehendak soalan apa pun harus menjurus kepada kehendak soalan, soalan itu dia akmal ha ni cikgu baru lagi dapat markah hmm. apa no sebenarnya hmm. kan sebab kadang-kadang hmm. saya pasti pelajar-pelajar kat luasan dia tak tahu dia tahu uh, hmm. jalan ceritanya yep. tetapi tidak tahu cara menjawab hmm. teknik dia hmm. itu hmm. yang hmm. mahal sebenarnya okey yeah. ha. uh, apa uh, apa sisi tolong kita huh? Pusing belakang balik. Saya nak tunjukkan yang molekul tu tadi apa Aha. yang dikatakan penyataan tiada nama watak dan juga dalam contoh ada nama watak. Pusing balik ke belakang. Okey, cikgu Aha. sebelum kita pusing balik Aha. ke belakang. Oh. Oh. Okey. mari kita rehat sebentar oh, oh, dulu. Eh, bunyi logic lambat. Jadi, saya tak nak nak berehat sebentar je baru nak kering eh. <laughs> <laughs> jadi kita jumpa selepas ini. Okey. Tak sabar saya nak tunggu lepas ni lah. Hmm. Pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini Pilihan di tangan Masih kami asyik kan di TV bersama kami. Cikgu, tadi yeah. cikgu kata ada nak tengok molekul-molekul ah. lah. Hmm. Inilah dia tadi yang cikgu Lina nak bagi tahu bahawa penyataan tidak perlu ada nama watak. Kan hmm. supaya dia cantik ayat itu. Inilah puasan tak. Dalam nilai persoalan latar masyarakat, watak dan pengajaran, hmm. contohnya kat sini kan, ada tak nama watak? Tak ada. Tidak ada. Tak ada. Di Tapi bawah ni Tapi kat sini ni, ada. Ah, hmm. Hmm. begitulah. Caranya, aa, ah, maksudnya ini memang cara kita menulis supaya hmm. lebih jelas. Maksud, ada mukadimah lah, mula tak ada mewatak, hmm. nama watak, lepas baru cerita nama watak macam tu. Kita pergi kepada slot yang paling saya suka iaitu... Teka teki, teka teko. Ula mati. Kena, oh. kena lagi. Dia Mereka, bergaduh yang sesama ular kena patuk. <laughs> eh. Macam tu pula. Eh. <laughs> Cikgu apa ni? Cikgu pasal ah, Peribahasa yang berkaitan dengan gambar ini. Kambing. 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 Itu lombu. Lombu ke? Kobau ke? Oh, kobau. <laughs> mana satu? Okey, dia macam ni. Ini kerbau sebenarnya. Okey. Soalan. Soalan ah. Macam mana bunyi kerbau? Menguak. <laughs> Terus saya cuba <Cukup> bunyikan. <laughs> Silakan. Pernah dengar tak bunyi kerbau sebenar? Pernah, cikgu. <laughs> <Pandailah>. <laughs> itu dia nak cik. beranak. Oh, <laughs> nak cakap. itu kerbau nak beranak. Wah. Ya. Ha. Eh, betul, betul tak? Lah. Kalau beranak menguat. <laughs> Okey. Ha. okay. Masuk kan ha. ha. kami mengembek. Sebab ha. kambing bunyi? Mengembek. Pandailah hmm. ha. kambing semua. Okay. Cikgu okay. cik, kita balik. Okey. So, masuk kanang kami mengembek, masuk kanang kerbau menguak. menguak. Jadi ada pelajar tak tahu apa bunyi kerbau? Bunyi kerbau kuak. kuak. Ah ha, betul, ha, jadi itulah peribahasa dia maksudnya hmm. kan. Kita pergi kepada kambing, kandang kambing ialah tempat tinggal kambing lah. Betul. Okay mana kalau kandang kerbau, tempat tinggal kerbau lah. <laughs> jadi apabila kita pergi ke kandang kambing akan kedengaran bunyi kambing mengembe. Hmm. Masuk kandang kerbau bunyi kerbau menguap. Okay. Jadi ada individu yang berkunjung ke tempat orang perlu mengikut budaya adat setempat hmm. macam tu. Sehingga pandai bawa diri. Ha, okay masuk gitu. kandang uh, kambing mengembe, masuk kandang harimau. Merau. <laughs> merau, merau, merau. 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 <laughs> Tapi hakikatnya, masuk kandang harimau, mati Menga. kena baham. Ha, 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 ya. Betul. Siapa yang nak masuk kandang harimau? Ha, ha. Lepas Tapi ini. itulah kesilapan kesilapan anak murid. Hmm. Dalam karangan masukkan nang kambing mengembek, masukkan nang harimau mengaum. Ah. Sebab peribahasa ni datang dengan rasional, mesti si rasional. Mm -hmm. Dia tak boleh tak rasional. Mm. Ah okey baik. Mm -hmm. Kita pergi kepada yang ini. Ah. Ni apa ni pokok buluh, ada tebing, ah. air dengan... Ah, <laughs> Bagai aur dengan ah. Tebing. Yeah. Uh, pandai dah hujung-hujung rancangan ni. Dah pandai yes. dah. Sebab the bila cikgu cakap tebing je, uh. itu je saya ingat. <laughs> Aur ialah buluh. Betul. Uh, tadi tapi saya ingat kata hmm. cikgu nak cakap melentur buluh biarlah dari rebung. Boleh juga tapi oh. tak ada gambar rebung. Oh tak ada rebung ah, lah. Tak ada gambar rebung. Oh, tak ada tadi. Saya confirm. konfem. Cuba tengok dekat lagi. <laughs> <laughs> tak ada. Cuba zoom, cuba zoom. Tak ada. Dia kenapa tahu? Dia macam <laughs> ni, tak perlu saya bacakan. Dia senang okay. macam ni tahu. Ah, uh, buluh itu bekerjasama dengan tebing. Yaitu dia bekerjasama dengan tebing. Uh, hmm. Buluh ini memberi akar kepada tebing supaya tidak dihakis oleh air. Kemudian hmm. tebing ini memberi tanah kepada buluh supaya dia mencengkam aa, akarnya supaya tidak dihakis oleh air maka hubungan kerjasama antara dua pihak hmm. ha, maka lahirlah peribahasa Inilah pemahaman orang tua pada zaman yeah. dahulu sangat yang sangat indah. teliti. Yeah. sangat indah. Mm -hmm. ha, jadi inilah saya nak sampaikan anak murid. Jadi kalau macam ni, rasa insya-Allah anak murid akan ingat sampai bila-bila. Mm -hmm. Bukan anak murid saja, ibu bapa, kamu kan semua insya-Allah akan ingat. Ameen. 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 Kan? Okey, baik baik kita pergi kepada maaf slide seterusnya. Inilah dia kalau novel tiranilah mm -hmm. yang tadi Ameen. kan. A, ini a, saya buat untuk anak murid saya lah kan. Yaitu ini peristiwa pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam. Ketujuh. Kalau hmm. perasan yang ini Kong dan Anati. Awak tengok mana Kong dan Anati? Cuba tengok. Tadi kau kan, Ah, kau anak nanti. Ah, hmm. di sini peristiwa kelima. Cikgu Lina ambil satu saja. Hmm. Ah, peristiwa kelima kan. Ah, jadi kat sini anak-anak murid di luar sana boleh buat nota sebegini untuk zon lain. Pilih uh, apa tu peristiwa yang boleh menggambarkan kata kunci yang banyak, hmm. boleh jawab pelbagai soalan. Hmm. Boleh faham. Ini pembelajaran secara holistik dan visual. Hmm. Ah, macam tu. Tapi cikgu Lina ambil satu ni saja. Bila dah faham satu ni boleh faham konsep semua ini. Ah ha, contohnya kasih sayang Raida sangat menyayangi anak dia sanggup terbang daripada singa daripada Sarawak ke Singapura untuk menemani Wahida menjalani pembedahan plastik mak dia sayang dia hmm. mak dia bertanggungjawab ha, hmm. macam itulah sama je hmm. ah ha, kan dah nampak ada ini untuk novel tirani lah ya ha, kemudian ni dia ini oh, siapa ha, tu ha ini, ini adalah... ha nampak tak Isa Jali Sampai kat bawah ya. ingat satu jawab lima. Cikgu ke lukis? Ah. Saya yang lukis. Ah, tak adalah cantik sangat tapi hmm. bolehlah untuk anak murid saya. Untuk ah. faham. Untuk faham. faham. Sebab ini ialah tu, yang novel Lieutenant Anand hmm. yang berapa ratus muka surat itu pembelajaran secara holistik dan visual. Kita hmm. mulakan dengan di sebelah kanan kiri di sini iaitu Isa Jali ini. Ingat satu, jawab lima. Masih hmm. ingat lagi kan? Hmm. Ingat satu, jawab lima. Persoalan nilai pengajaran watak dan latar masyarakat. Namun kita mulakan dengan di sini. Iaitu basikal dan basikal ini membawa maksud yang sangat mendalam. Dengan basikal ini, Pak Saidi, Pak Saidi membawa Adnan pergi ke sekolah Inggeris. Setiap pagi dengan menaiki basikal, jadi keluar kata kunci bertanggungjawab dan gigih. Pak Sadi mm -hmm. seorang bapa yang bertanggungjawab mm -hmm. ataupun Pak Sadi seorang yang gigih menghantar anak dia ke sekolah Inggeris dengan menaiki basikal setiap pagi. Kemudian kita pergi ke sini, basikal tayar pancit. Kenapa tayar pancit? Sebab di sini iaitu Norden ni dia berdendam aa, kepada Pak Saidi dan juga Adnan. Dia pergi pada waktu malam, dia pancitkan pancitkan tayar dia. Hmm. Norden. Norden Ah ha, ni memanglah ah di simpang kampung ni. Ah ha, setakat pancit tayar aje. <laughs> Jangan akrab dengan Norden. Dah dah tak kawan. Tak kawan dah. <laughs> <tak kawan, laughs> Okey, jadi kat situ digambarkan Adnan ni bila dia tahu ada orang menceroboh, dia berani mengejar orang tu. Dia tak tahu pun Norden. Hmm. Oh, Allahu Akbar. Ha, eh, Ayuh. macam mana kat mana? Allah. Allah, ah, tolonglah. dah habis lagi. <laughs> okay. Kelas dah habis. Jangan sabar dulu. Cik tak habis lagi ni. Okay. Jadi kat situ keluar kata kunci berani. Iaitu Adnan berani mengejar penceroboh yang masuk ah. dalam rumah dia. Oh. Ah. Mas pancit je. Tayar pancit, oh berani sebab apa dia kejar dia punya apa tu penceroboh datang masuk rumah dia kemudian hmm. bila tengok kat sini kan jangan kita tengok ni macam piala tau piala hmm. Aa, pandang sebagai piala johan pidato bahasa inggris adnan seorang yang bijak johan pidato bahasa inggris ha hmm. kemudian pokok getah pak hmm. saidi dia menoreh getah bila pak saidi menoreh getah rajin dan bertanggungjawab kita pergi kat sini adnan pun rajin iaitu dia tolong pak saidi menoreh getah setiap pagi ada sawah sebab mereka pergi bersawah untuk menyara keluarga. Comel sawah Siddu kan. Bolehlah. boleh lah kan. Okeylah, Ini kecil-kecil sukalah -kecil lukis macam ni. <laughs> kan? Ha. Pastu tangga ni. Tangga ni nak begitu Sofia sudah jatuh di tipe tangga. Sedih oh. Sofia. Hmm. Sofia ni isteri kepada Adnan. Dia sedih sebab Adnan sudah meninggal dunia. Hmm. Uh, apa ni? Sebab berperang dengan Jepun dan dia pula kena lukimia. Hmm. Dan dia tabah mendidik anak-anak dia dengan lukimia ah, dan dan dia tabahlah kita gambarkan sedih. Dan hmm. ini kita tengok ada kopi ni kan, ni kopi ni. Kopi ni sebenarnya ni. Ah oh, kopi. Ah ha, kopi. Okay. Ha, kopi kan? Kat kedai kopi lah penduduk kampung selalu lepak-lepak. Hmm. Macam itulah kan, mencitakanlah hal ehwal kampung. Ini adalah keris. Oh minta oh, maaf. maaf. Hmm skrin ini sangat sensitif. Keris okay. ya. Ha, lupa ada durian, lupa nak begitu. Ha. Durian ni, saya suka durian. Ah ha. Adnan dia seorang anak yang rajin, tolong bapak dia jaga kebun durian. Hmm. Oh, saya ingat kamu ke eh, cikgu tadi. Oh, lah. Janganlah kata durian durian tu. Hmm. Okey. Dan jadi kita tengok keris ni, keris pusaka. Ya, hmm. itu Pak Saidi ni, hmm. apabila tentera Jepun datang ke rumah dia, dia dengan beraninya tentera Jepun pada waktu itu ada senapang, hmm. dia tak sempat mengambil keris pusaka dia dapat membunuh dua orang tentera Jepun di halaman, halaman rumah, rumah dia. dia. Hmm. Maksud dia berani. Hmm. Terus kita naik ke atas Bukit Candu Di situlah peperangan berlaku antara Lieutenant Adnan dengan hmm. Apa dia tu? Uh, Jepun. Yeah, Jepun. Dia tu kat sinilah kita kata berani dan tabah. tabah. Mm -hmm. Ah kemudian bayonet. Bayonet inilah di sinilah bayonet ni lah pisau dekat hujung senapang mm -hmm. itu. Mhm. Mm Leftenan Anand telah dibunuh oleh tentera Jepun di bawah pokok, pokok ceri, ceri dengan kejam. Ha. Ah, namun segala yang berlaku ialah pecaturan Allah yang di atas, Tuhan yang di atas. Ha. Adalah gambar kubah. Oh. Bila gambar kubah masjid itu taat. Apa taat dia? Pak Saidi dia taat kepada Tuhan. Iaitu dia mengajar anak dia setiap hari mengaji di rumah Pak Saidi pada waktu malam. Mm -hmm. Dan nak begitu Adnan dia juga taat. Adnan dan rakan-rakan taat kepada Tuhan. Iaitu solat hajat bersama rakan-rakan dia. Haa. Kalau nak lagi faham. Dalam YouTube saya Ada saya terangkan dengan sangat mm, jelas Cikgu kita tahu kan uh -huh, Macam uh -huh. anak murid kita ni Sebenarnya dia ada kaedah Belajar dia yang tersendiri uh -huh. Ada yang dia sesuai Bila dia baca pernyataan Ada yang sesuai dengan visual yeah. Jadi sisi pen, Ada ingat juga lah Kaedah pembelajaran uh, VARC kan? ah, Orang kata okay. visual auditory kan yeah. Jadi ada uh -huh. Ada teknik dia Jadi Betul. kalau Betul. Anak murid yang lebih mudah Untuk faham uh -huh. Menerusi gambar ajar uh -huh. Menerusi visual uh -huh. Ini memang sangat-sangat berguna Wow you're lah, so manusia. clever Oh ya yeah, kak. <laughs> so impressed oh, Thank you so much uh -huh anak-anak murid di luar sana boleh lukis balik. Ya, Memang ada cikgu balik. minta hmm. pada saya nak lukis balik saya bagi. Hmm. Tak ada masalah. Memang Tapi dah betul ada Betul tu cikgu. Dah Kalau hmm. saya tengok gambar rajah macam ni pun hmm. senang nak ingat, senang nak faham. Ya. Jadi bila kita nak masuk dewan Perperiksaan apa dewan peperiksaan tu, hmm. tengok hmm. saja. Tengok saja. InsyaAllah. Ya, yeah. yeah, kita ingat gambar Raja tu dalam kepala haa. kita. Haa. Haa. Terus kita tahu. Macam tu. Tomat Jadi kat tu. sini kita boleh aplikasikan Isa Jali. Ingat satu jawab lima. Betul. Hmm. gigih. Pak Sadi seorang yang gigih. Gige. Persoalan kegigihan dalam mendidik anak. Uh, apa tu? Latar masyarakat yang gigih. Haa, kemudian persoalan kegigihan. macam tu. Nilai kegigihan. Berani. Contoh, haa, berani. Haa, sama. Isa Jali. Ja ingat satu. Jawab, jawab lima. lima. Itu dia. Memang aku yang sangat-sangat. Alah cikgu tak ada habis. Lagilah uh, lagilah lagi lah. Kalau lagilah tu kita next slot lah. Ha. Cikgu kita nak tengok ah next slide. Nak tengok yang tadi tekan yeah, next slide tu cikgu. Tekan tekan mana ni? Cuba cikgu tekan tekan tekan, tekan, satu je. Wah. Ah. Itu dia. Alah mak malu lah. Alah cikgu. Okey. Okay. YouTube okay. saya. Mungkin cikgu ada last word, ada apa kata terakhir pada tak Salah pula kan. Ada kata-kata akhir. Mana nasihat kepada pelajar-pelajar kita akan ambil peperiksaan mm hmm. SPM tidak lama lagi. Betul. Pastinya adalah okay, mm -hmm. untuk anak-anak di luar sana. Perkongsian Cik Gulinda ini, Cik Gulinda harapkan anak-anak di luar sana manfaatkan sepenuhnya. Boleh ulang banyak kali. Slot ini kita boleh tengok dalam YouTube. Okay? Boleh ulang banyak kali. Di televisyen boleh tengok. Dan teknik-teknik yang Cik Gulinda kongsi itu manfaatkanlah anak-anak murid di, luar sana dan juga guru-guru di luar sana. Dan kalau nak lagi perkongsian Cik Gulinda, YouTube Cikgu Linda, Cikgu Linda no dalam YouTube saya, saya banyak cerita pasal peribahasa, uh, komsas, uh, iaitu Cikgu Linda pegang belut, pegang ikan ah, haruan, ah, ha, apa ah. tu, syuting kat tepi sungai, boleh tengok Sama macam itu. mana. Betul, okay. kita akan subscribe. Uh, ya. Yeah, dan, jangan lupa okay, like, share uh, dan yeah, subscribe. Share. Kemudian TikTok saya, saya TikTok huh? pendidikan. Oh, uh, cikgu, satu cikgu, satu je cikgu TikTok, satu je. saya tak adalah buat TikTok yang macam menari-nari, tak apa-apa. Okay. Ah, okay. Ikan saya haruan, saya haruan juga, juga ke? Uh, ada juga. Ada, ada juga? juga. ada ha. sebab uh, di kampung saya depan tu ada sungai senanglah nak dapat ikan haruan. Oh. Yeah. Jadi TikTok saya ni mengenai pendidikan uh -huh. tapi insya-Allah tidak membosankanlah sebab uh -huh. saya mengambil lagu-lagu uh, yang sekaranglah kan lagu-lagu uh -huh. yang popular uh -huh. uh, Siti Nurhaliza belajar peribahasa kan macam nak dilenturnya bulu oh, uh, biar ni, dari rebungnya uh, ah, macam tu Saya Ayah. dah tahu dah siapa uh, akan uh, masuk uh, anugerah lagu pada tahun uh -huh. ini Ini <laughs> kategori guru-guru kategori Kira -kira, kira -kira. Okay. Yeah. Uh, dan boleh uh, lawati blog saya okey sudah mm. mempanah blog saya ni lebih kepada falsafah mm -hmm. okey alhamdulillah blog saya bukan hanya daripada Malaysia daripada luar negara pun tengok tapi blog saya bukan dalam bahasa Inggeris dalam bahasa Melayu sepenuhnya terima kasih cikgu Linda di atas ilmu tersebut sama-sama mm. kasih pengajian sangat menarik alhamdulillah mm hmm mm. baiklah kita pun dah sampai dekat sini topik untuk novel eh ada lagilah lah ada lagi subjek seterusnya ha. dan siapa pula cikgu yang akan mengajar anda semua. Hmm, tak sabar hmm. kita nak tahu. Tapi, tak tahu siapa? Ha, kena saksikan episod yang akan datang. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Eh, mana bas sekolah tadi? Eh, hey, eh, wo, wo, masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak. Elak confine space, kawasan sempit, elak, close conversation, jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP, ikut syarat PKPP, lindungi orang berisiko tinggi, jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. semua anda semua bersama dengan saya Sisi Iman dan saya Akmal Aziz seperti biasa ada sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020. 2020 dan hari ini kertas yang kita akan belajar adalah kertas biologi kertas satu. Oh, ah. hmm, dengar cerita adik-adik kat rumah tu, oh dah buka dah, buku hmm. Rotang, nak saling. Ah. Katakan kan tips-tips yang bakal dikongsikan oleh ha, cikgu yang akan bersama dengan kita Tapi, sebentar saja lagi. Tapi, siapa cikgu ni? Wahai Sisi Iman. Ha, tak nak beritahu nama dulu. Ha, kita kita tahu. Ah, ha, Kat mana dia mengajar dulu. Ha, ha. Katanya daripada SMK Sultan Alam Shah Putrajaya, kita mempersilakan. Cikgu Zamimah Mat Johari. Dipersilakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cikgu. Apa khabar? Sihat, Alhamdulillah. Berseri-seri, Cikgu. Dengan ceritanya, Cikgu dah hmm. mengajar biologi selama 11 tahun. Uh. Baru 11, tahun. Ba eh. coming Lama, 11 tahun. tahun. Coming soon. tahun ha, Kalau kita ada tahun. anak dah umur, dah dah jadi 5 dah kan, Cikgu ah. kan? Okey, <laughs> okay, Cikgu. Saya pasti sekarang ini anak-anak murid di rumah tu kan tak sabar-sabar uh. untuk apa kita kita nak belajar di dalam subjek biologi kertas satu ini dan mendapatkan ya. orang kata markah penuh mm -hmm. bagi mm -hmm. kertas ini. Silakan cikgu. Mm -hmm. Okey baik terima kasih Sisin, terima kasih Akmal. Okey assalamualaikum murid-murid cikgu di rumah. Pada hari ini kita akan sama-sama Okey kita teroka okey macam mana sebenarnya kertas satu ni apa sebenarnya kertas satu ni macam mana kita nak um, tackle ataupun macam mana Menjawab. kita nak menjawab dengan uh, bersungguh-sungguh supaya kita dapat skor markah yang tinggi okay. untuk kertas satu. Okey, yang pertama cikgu kita boleh tengok ah, hmm. apa yang kita nak belajar hari ini. Ah, cikgu boleh tekan Okey, ah, cikgu tekan, cikgu lu. Ah, cikgu, cikgu so, boleh tekan. Ha-ah. Okay. Okey, alright. So, cikgu yang tekan. Okey. Okay. Ah, okay. Okey. Alright. So, pertama sekali cikgu akan memperkenalkan ciri uh, instrumen ini. Instrumen ini kertaslah. Okey, kertas mm -hmm. satu. Okey. So, kertas satu ini okey. Uh, dia terdiri daripada, okay, bentuk. Basically, dia adalah bentuk uh, soalan objektif. Okay, soalan objektif. Okay, dan uh, ada empat pilihan jawapan. Memang semua daripada soalan satu sampai soalan lima puluh. Soalan lima puluh lima puluh soalan, dia ada empat pilihan jawapan A, B, B C, C dan, dan ha, D. Kalau tu pun tak tahu, Tak mana <laughs> kan? Tak tahu. Okay, so uh, masa menjawab adalah satu jam lima belas mini nampak je kat situ kalau kita tengok satu soalan mungkin kita boleh anggarkan satu minit setengah untuk um, kita buat soalan satu, satu soalan satu minit saya ya. kalau actually mm -hmm. kalau kita buat kita guna satu minit setengah okey mm -hmm. untuk setiap soalan tu mungkin sampai soalan 50 tu dah ada masa dah Ah tak sempat oh, nak semak semua Tak sempat nak ah. semak semula. So, itulah antara perkara-perkara yang murid-murid ini perlu tahu mm -hmm. dan perlu bagi perhatian. Sebab mungkin murid-murid uh, ini selain daripada peperiksaan pertengahan tahun, mm -hmm. ujian, mm -hmm. okay, semua so murid-murid uh, dia tak tak ada uh, persediaan uh, lain. Okey, mm -hmm. untuk dia uh, duduk betul-betul dan menggunakan 1 jam 15 minit ini untuk menjawab soalan kertas mm -hmm. satu. Ah. Uh, mungkin kalau dia kata okey hari ini saya nak belajar Uh, saya nak buat latihan kertas satu okey dia duduk setengah jam dia buat 10 soalan sambil tu tengok buku uh, So dia tak dapat nak nak manage, ataupun dia tak dapat masa nak tu. masa tu mm, Satu jam 15 minit masa memang time management tu penting, penting. ya yes, very very important okey sangat okay, okay, penting untuk menjawab soalan kertas satu ni adalah masa sebab satu. masa ya, tu memang actually bagi cukup-cukup je mm -hmm. okey uh, so kita um, ada beberapa perkara sebenarnya yang kita kena buat okey mm -hmm. uh, sebab tu kita menjawab tu satu kita nak kena baca okey lepas tu kita nak mula menjawab lepas tu kita nak semak balik nak pastikan jawapan kita betul Ah, maksudnya Ah, hmm. masuk kat sini ah. tak boleh lah satu soalan kita memperuntukkan sebanyak satu minit setengah. Ah. Nanti dia ngam-ngam, tak nanti sempat nanti nak ngang -ngang. semak balik soalan-soalan yang -soalan -soalan kita nak sangat buat. semak itu sangatlah penting. Ah. Hmm. betul. Okay. Itu yang kita tahu hari ini, ni, cikgu. Yeah. Ah. Okay. okay. Seterusnya, cikgu. Seterusnya, cikgu. Okey, so seterusnya. Okey, ah, cikgu tekan je okay. yang itu. Okey, <laughs> Okey. Cara menjawab dia macam mana? Okey, semua orang dah tahu cara menjawab. Okey, semua orang dah tahu cara menjawab, iaitu kita menghitamkan borang OMR. Okey, semua so hmm. murid, -murid uh, dia biasa guna istilah OMR, OMR uh, tapi dalam betul. peperiksaan sebenarnya kita guna istilah borang jawapan objektif bermaklumat. Objektif bermaklumat. Ha, bermaklumat ni maksudnya dia punya uh, angka giliran, dia punya a uh, nombor kad pengenalan adalah beberapa maklumat yang penting dekat situ dah hmm. ada dah dekat dalam borang tu. Jadi hmm. ha, so dia tak perlu uh, dapat kertas, dia nak kena fikir nak isi dulu ke, takut tersalah isi ke, hmm. tak perlu sebab dia memang ada maklumat dah dekat kertas hmm. tu. Cuma Uh, calon pemeriksa perlu menyimak sama ada maklumat tu betul atau pun salah betul ah uh, so okay. kalau salah adalah pula borang uh, yang tak bermaklumat untuk diisi uh, itulah uh, apa tu uh, situasi pemeriksaan untuk kertas objektif uh, uh. Dan saya masih kadang-kadang bila dia tengok